Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera kepada Pesyarah ekonomi Encik Ang Bungsu Hari ini, hari ini kepulauan saya akan Membuat satu pembentangan Mengenai aspirasi dan hala tujuh pendidikan Dan implikasinya terhadap jiwa berjiwa pendidik Bagi khusus khusus mata pengajar pendidikan GPPP 1092 Saya Muhammad Ahmad Bizukri rakan-rakan uh, saya itu Muhammad Akbar bin Khairuddin dan juga Muhammad Rafi bin Ahmad Somri Okey. Pada uh, pertama sekali ini, saya akan membincangkan tentang aspirasi pendidikan di Malaysia. Aspirasi pendidikan ni dia terdiri daripada lima uh, yang seperti yang, yang telah tercatat di dalam pelan pembangunan pendidikan Malaysia PPP M pada tahun 2013 sehingga pada tahun 2025. Kelima-lima aspek ini terdiri, terdiri daripada akses, uh, kualiti, equity, perpaduan dan kecekapan. Yang pertama sekali ialah akses. Aspirasi ini dia bertujuan untuk memastikan setiap kanak-kanak warga negara Malaysia memiliki kesempatan yang sama untuk mendapatkan pendidikan yang berkualiti mulai daripada prasekolah sehinggalah ke menengah atas. Sebagai contohnya, pemerintah telah melancarkan program prasekolah untuk memastikan semua kanak-kanak yang berusia 5 sehingga 6 tahun dapat mengakses pendidikan awal yang berkualiti. Maknanya kat sini um, yang muda kanak-kanak -mud, ni dia akan dapat pendidikan yang percuma. Dia akan dapat pendidikan walaupun dia anak kata orang susah kan orang miskin kan. Tapi dia tetap akan dapat pendidikan lah. Yang apa cuma yang kerajaan bagi Untuk melahirkan uh, Orang yang melahirkan Generasi yang bijak Masa akan datang uh, Selain itu Pengembangan sekolah Di sekolah di kawasan yang terpencil juga di, Dipertingkatkan lagi Untuk memastikan akses di antara semua murid sama rata. Maknanya dekat sini uh, yang dekat bandar pun dah akan dapat akses yang sama. Access, uh, dan juga akses yang sama seperti mana yang pedalaman ni ah Yang pedalaman ni akan dapat yang mana uh, macam mana orang yang dekat bandar tu belajar. Lah. So jadi dia tak ada kekurangan, lah sini walaupun dia dekat pedalaman tapi dia tetap akan dapat pembelajaran yang sama rata macam juga yang belajar yang belajar di kawasan bandar. Ya, yeah, seterusnya Kualiti Aspirasi kualiti ni dia berfokuskan kepada peningkatan standard pendidikan agar setanding dengan sistem pendidikan antarabangsa. Maknanya kat sini uh, standard pendidikan kat Malaysia ni dia dah ada on the way dah dalam uh, apa orang kata apa dalam dalam masa untuk Uh, capai untuk capai kualiti yang ada pada uh, pendidikan di antarabangsa strategi ni dia digunakan termasuklah untuk peni, dia meningkatkan kualiti pendidikan kualiti guru kualiti guru tu sendiri dan pengembangan kurikulum yang se, yang relevan dengan keperluan abad yang ke-21. Uh, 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 untuk meningkatkan kualiti pendidikan Malaysia, kita perlulah ada guru yang berkualiti. So dekat institut pendidikan guru ni Guru-guru dia telah diajar Untuk menjadi guru yang berkualiti Supaya dia boleh mendidik anak bahasa Menjadi murid yang berkualiti Untuk Misalnya pemerintah telah melancarkan program latihan guru untuk meningkatkan kemampuan mereka dalam menggunakan teknologi dan mengajarkan mereka dengan metod yang lebih interaktif guru-guru uh, yang lama pun yang ni kira veteran ni pun uh, kementerian telah setkan satu masa untuk guru-guru ni belajar tentang cara pembelajaran abad yang ke-21 iaitu menggunakan teknologi ah pakai apa pakai LCD pakai quiz quiz yang ada dalam uh, aplikasi quizzes contohnya ah uh, kah ko uh, dan Siapa bagi murid yang Dapat menjawab dap, Dapat menjawab ni Guru-guru ni akan mendapat Akan memberikan hadiah-hadiah lah Untuk mereka supaya dia, mereka lebih bersemangat Yang ketiga pula iaitu Equity Equity ni dia merupakan Dia, me, dia merupakan aspirasi yang bertujuan untuk memastikan semua murid memiliki akses yang sama rata terhadap pendidikan yang berkualiti tanpa mengira latar belakang sosioekonomi ekonomi ataupun geografi. Ini termasuk bantuan program bantuan untuk murid yang kurang berkemampuan dan menggalakkan pendidikan inklusif. Sebagai contohnya, pemerintah telah melancarkan program bantuan makanan dan peralatan sekolah untuk bantu murid dari dari keluarga yang kurang berkemampuan. Uh, sekolah uh, kerajaan telah pun uh, menyalurkan sumbangan kepada keluarga-keluarga yang kurang memerlukan uh, sebanyak RM100 ringgit untuk meringankan beban mereka untuk membeli barang-barang anak sekolah. <tuh> equity ni juga untuk uh, kerjaan kerajaan equity ni juga memberi uh, untuk mengurangi jurang pendidikan di antara luar bandar dan juga bandar. Perpisahan kita. Kau pilih, mohon Aspirasi yang keempat merupakan perpaduan. Perpaduan ni dia berfokus untuk memupuk perpaduan di kalangan murid dari pelbagai latar belakang etnik, agama ataupun sosial ekonomi. Strategi yang digunakan oleh kerajaan termasuklah menggalakkan aktiviti berbaris berbaris berbasiskan komuniti dan pengembangan kurikulum yang menghargai kepelbagaian budaya. Contohnya, sekolah-sekolah dekat Malaysia ni dia sering mengadakan acara perayaan ke pelbagai acara perayaan berbagai bangsa berbagai agama contohnya pada tahun baru chin uh, pada tahun baru cina sekolah-sekolah akan menganjurkan uh, aktiviti menganjurkan uh, perayaan uh, menganjurkan aktiviti yang uh, berfokuskan kepada perayaan tahun baru Cina. contohnya uh, sekolah akan menganjurkan Contohnya sekolah akan menganjurkan siapa uh, pakaian mana yang paling menarik uh, mengikut tema tahun baru Cina lah. Tu mereka akan muber pakaian serba merah. Dan uh, Selain itu sekolah juga akan mengadakan uh, uh, majlis. majlis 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 apa? Perayaan bagi Raya Aidilfitri Di mana Semua murid Akan Membawa makanan Membawa kuih-kuih raya masing-masing daripada rumah Dan juga cikgu-cikgu pun Akan menyediakan makanan lah, Untuk Menjadi jamuan lah, Untuk membuat jamuan lah. Terus murid-murid akan Saling saling berkongsi lah, Saling berkongsi makanan Antara masing-masing dan juga ada juga uh, pakaian pakaian mana yang paling cantik uh, dan macam-macam lagi. Ya. Uh, Selain itu ada juga program pertukaran pelajar antara sekolah. Contohnya pelajar di luar negara uh, akan ada program pertukaran pelajar ni. So murid di Malaysia ni akan belajar mereka belajar di luar negara akan belajar budaya-budaya yang ada di luar negara dan dia dan orang ada pelajar yang luar negara tu dia akan main ke Malaysia dan belajar budaya yang ada di Malaysia so kita boleh uh, tu, bertukar pendap, bertukar pengetahuan lah. aspirasi yang kelima pula iaitu kecekapan Ekspresi ini dia bertujuan untuk memastikan penggunaan sumber yang efektif dan efisien dalam sistem pendidikan kita. Ini termasuklah mengoptimumkan penggunaan sumber dan pengukuran prestasi sekolah secara komprehensif. Contohnya, pemerintah ini dia akan melancarkan sistem pengukur prestasi sekolah yang lebih komprehensif untuk bantau keberhasilan dan mengenal pasti kawasan yang memerlukan penambahbaikan. ...sebagai contohnya... ...penggunaan sistem pengurusan yang... ...menggunakan teknologi untuk membantu kehadiran murid... ...prestasi akademik dan penggunaan sumber secara lebih efisien... ...dia guru-guru dekat sekolah ni dia akan... ...bila ada suatu peperiksaan tu kan... ...ada markah... ...guru-guru boleh memasukkan... ...markah-markah uh, murid tu dalam satu sistem... ...dan sistem ni dia akan sampai kepada kementerian lah... ...so kementerian dia akan dapat tahu dapat tau... uh, result sekolah mana yang lebih baik yang mana kurang baik so ya result yang kurang baik tu kementer uh, kementerian ni dia perlulah uh, dia perlulah melan uh, melancarkan ataupun dia perlu merangka merangka program lah merangka program untuk me program untuk memastikan sekolah ni dia ada improvement ada improvement di masa akan datang. So sekolah ni tak ada duduk dekat bawah saja kan. Terutamanya sekolah-sekolah dekat pedalaman ni kan dan banyak depa tak dapat akses yang secukupnya kan. So dengan adanya uh, teknologi ni, kecekapan ni dia boleh sekolah-sekolah uh, tu dia, dia boleh naik dia boleh meningkat naik ya. Kan. sis seterusnya tentang aspirasi dan hala tuju pendidikan dan implikasinya terhadap guru berjuang pendidikan ialah hala tuju pendidikan apa itu hala tuju pendidikan hala tuju pendidikan merujuk kepada arah tuju atau matlamat yang ingin dicapai oleh sistem pendidikan dalam tempoh tertentu ia melibatkan perubahan pembaharuan dan inovasi dalam pendekatan pendidikan untuk menyesuaikan diri dengan perkembangan dunia semasa serta memenuhi keperluan masa depan. Halat tuju pendidikan memberi fokus kepada bagaimana pendidikan perlu berkembang agar pelajar dapat dipersiapkan untuk menghadapi cabaran yang lebih kompleks di masa depan. Antara cara untuk menguatkan hala tuju pendidikan ialah kemahiran abad ke-21 Apa itu kemahiran abad ke-21? Kemahiran abad ke-21 ialah kemahiran penting yang perlu dikuasai oleh pelajar untuk berjaya dalam dunia global, digital dan sentiasa berubah ia bukan hanya tertumpu pada ekonomi Tapi juga melibatkan kemahiran hidup dan kerjaya Antara komponen utama kemahiran abad ke-21 adalah Yang pertama ialah kemahiran berfikir aras tinggi iaitu, Atau di, lebih dikenali sebagai kembang Hal ini bertujuan untuk meningkatkan pemikiran kritis murid uh, Mencari jalan menyelesaikan masalah dengan pemikiran kreatif dan inovatif. Dan yang kedua ialah kemahiran komunikasi. Ia bertujuan untuk menyampaikan idea dengan jelas dan berkesan secara lisan dan bertulis. Selain itu, murid juga lebih uh, menyebabkan pendengaran murid lebih aktif. Dan yang ketiga ialah kemahiran kolaborasi. Uh, Kemahiran kolaborasi ini bertujuan uh, untuk uh, murid berkerjasama dalam kumpulan Dan uh, selain itu hormat pandangan orang lain uh, Iaitu mendengar uh, pandangan orang lain dan saling menghormati Dan memberi uh, dan menyumbang idea secara aktif <coughs> dan Yang keempat, uh, literasi digital <coughs> Hal ini bertujuan untuk uh, melahirkan pelajar yang celek teknologi uh, ICT ...dan bijak guna maklumat dalam talian secara selamat dan bertanggungjawab. Dan yang kelima ialah kesedaran global dan jati diri. Hal ini untuk uh, pelajar lebih memahami isi dunia dan budaya lain... Uh, ...dan dapat mempunyai semangat berkreatif dan, dan mulai luhni. Uh, kenapa penting kemahiran abad ke-21 ini? Kerana dunia hari ini perlukan individu yang adaptif, bijak berfikir dan mampu bekerja dalam pelbagai situasi. Kemahiran ini juga membantu pelajar bersedia untuk kerja masa depan yang belum wujud hari ini. Dan cara yang seterusnya uh, untuk memajukan hala tuju pendidikan ialah kualiti pendidikan. Apa itu kualiti pendidikan? Kualiti pendidikan merujuk kepada tahap kecemerlangan dalam sistem pendidikan dari segi pengajaran, pembelajaran ketaksiran, pencapaian murid dan persekitaran sekolah. Antara ciri-ciri kualiti pendidikan adalah guru yang pertama guru yang berkualiti iaitu guru yang berpengetahuan, berkemahiran dan berdedikasi. Guru juga boleh menggunakan kaedah pengajaran yang berkesan. Dan yang kedua ialah kurikulum yang relevan. Isikan dengan pelajaran sesuai dengan petunjuk keperluan semasa dan masa depan. Ayat ini menyokong kemungkinan intelek, emosi dan kelasnya pelajar. Yang seterusnya ialah pembelajaran aktif yang bermakna. Ia melibatkan murid secara aktif dalam proses pelajaran. Hal ini dapat membangunkan pemikiran kritis dan kreatif dalam kalangan pelajar. Dan yang keempat ialah kontaksiran adil dan menurut. Hal ini untuk menilai semua aspek perkembangan pelajar Tidak kira dalam dari segi akademik dan bukan akademik Iaitu bukan hanya bertumpu pada perasaan sahaja Yang terakhir sekali yang kelima ialah persekitaran sekolah yang kondusif Iaitu persekitaran yang selamat, bersih, seria dan menyokong pembelajaran Hal ini dapat mendorong interaksi positif antara guru dan murid untuk minat aa, dalam aa, belajar dan matlamat kualiti pendidikan ini ialah untuk melahirkan pelajar yang berilmu, berakhlak dan berdaya saing. Selain itu juga ia menyediakan aa, pelajar untuk dunia kerja, hidup sosial dan pembelajaran sepanjang hayat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Rafi bin Ahmad Subri akan meneruskan perbentangan ini. Tajuk yang saya akan bentangkan adalah kesan terhadap guru berjiwa pendidik. Terdapat 5 uh, lima kesan terhadap guru berjiwa pendidik. Kesan yang pertama adalah meningkatkan kualiti guru. Kesan yang kedua, peningkatan komitmen terhadap murid. Yang ketiga, nilai dan etika keguruan. Yang keempat, persiapan terhadap inovasi. Dan yang terakhir, semangat patriotisme dan jati diri. Kesan yang pertama adalah meningkatkan kualiti guru. Galakan pembangunan profesional berterusan. Aspirasi pendidikan Malaysia menekankan bahawa guru perlu sentiasa menambah baik ilmu dan kemahiran selari dengan perkembangan semasa dan perkembangan global. Hari tujuh ini memberikan kesan langsung kepada guru untuk sentiasa melibatkan diri dalam pembangunan profesional berterusan dengan menyertai khusus bengkel dan latihan dalam perkhidmatan. Guru berjiwa pendidik akan menyambut baik peluang ini sebagai ruang untuk meningkatkan kemahiran, kemahiran pedagogi dan keberkesanan dalam melakukan pengajaran. Guru yang baik juga tidak sekadar mengajar tetapi uh, mendidik dengan berkesan berdasarkan keperluan murid dan tuntutan kurikulum semasa. Kesannya, guru akan menjadi lebih berkualiti dan relevan pada masa-masa akan datang. Hal ini juga dapat menyokong has, uh, hasrat pelang, pelan pembangunan pendidikan Malaysia iaitu PPPM dan Falsafah Pendidikan Kebangsaan iaitu FPK. Kesan yang kedua adalah peningkatan komitmen terhadap murid. Aspirasi pendidikan negara aa, tidak hanya memberi tumpuan kepada pencapaian akademik semata-mata tetapi aa, juga memberi tumpuan kepada pembangunan holistik murid. Perkara ini selaras dengan prinsip falsafah pendidikan kebangsaan iaitu menekankan pembangunan insan secara menyeluruh. Guru yang berjiwa pendidik juga aa, bukan hanya ingin melihat anak murid mereka cemerlang dalam akademik Tetapi aa, ingin juga melihat anak murid mereka cemerlang dari segi sasiah dan juga emosi Guru-guru ini boleh memberikan, aa, boleh membina sasiah terpuji aa, Pemikiran kritikal dan semangat kerjasama dalam kalangan pelajar Hal tujuh ini menjadikan aa, guru lebih peka terhadap perbezaan keupayaan murid dan dapat memperbagaikan uh, cara pengajaran untuk uh, mengajar murid-murid dalam kelas Kesan yang ketiga adalah nilai dan etika keguruan Aspirasi pendidikan uh, menyokong pembentukan nilai seperti uh, integriti, kasih sayang dan, dan tanggungjawab Dalam sistem pendidikan uh, Guru me menjadi model terbaik kepada murid dalam mengaplikasikan nilai-nilai ini dalam kehidupan sehari yang mereka. Seorang guru yang berjiwa pendidik perlulah sentiasa menunjukkan sikap terpuji, memupuk budaya positif di sekolah dan mendidik murid-murid bukan hanya dengan kata-kata tetapi dengan perbuatan mereka. Oleh itu, guru-guru perlulah menunjukkan contoh-contoh yang baik kepada murid-murid agar murid-murid boleh menjadikan guru sebagai pengikut Ataupun sebagai model untuk mereka mengikuti perbuatan-perbuatan baik Perkara ini dapat mewujudkan suasana dalam bilik darjah yang positif dan kondusif Kesan yang keempat adalah persiapan terhadap inovasi Perubahan yang berlaku pada dunia kini iaitu penuh dengan teknologi Dalam dunia pendidikan juga berlaku perubahan terutamanya dalam era digital dan uh, pendidikan pada abad ke-21 iaitu dengan adanya STEM, digital dan kebat uh, Perkara ini telah uh, menyebabkan uh, guru perlu sentiasa uh, bersedia untuk melakukan inovasi Guru-guru yang um, berjiwa pendidik uh, perlulah menerima cabaran ini sebagai peluang untuk memperbaiki diri dan uh, menyesuaikan keedah pengajaran supaya lebih menarik dan lebih efektif. Uh, penggunaan teknologi juga boleh uh, boleh digunakan oleh guru-guru untuk memudahkan uh, pembelajaran ataupun melahir uh, ataupun membuat uh, bahan pengajaran yang kreatif bagi menarik minat-minat murid. Ah uh, kesan tak akhirlah ah uh, memupuk semangat patriotisma dan jati diri. Uh, salah satu maklumat dan hal tuju pendidikan adalah uh, melahirkan rakyat yang cintakan negara uh, dan melah, uh, dan menghargai warisan bangsa. Uh, guru menjadi medium utama untuk mengukuh semangat kenegaraan ini. Uh, peranan guru uh, sangat penting dalam menyemai semangat ini melalui pengajaran dan aktiviti-aktiviti luar bilik darjah guru berjiwa pendidik akan menanamkan nilai patriotik dan jati diri dalam kalangan murid secara konsisten supaya mereka menyedari bahawa mereka sedang membina masa depan negara. Iaitu dengan guru-guru boleh mengajar melalui pendidikan sivik, sejarah dan aktiviti-aktiviti yang ada di sekolah. Secara ringkasnya, aspirasi dan hala tuju pendidikan negara memberi kesan yang amat besar terhadap guru berjiwa pendidik. Ia bukan sahaja membentuk peranan dan tanggungjawab guru, tetapi juga membangkitkan semangat dan keikhlasan mereka dalam mendidik anak bangsa. Guru menjadi pemimpin kecil dalam bilik darjah yang memikul harapan besar negara. Oleh itu, penting-penting untuk semua guru memahami dan menyokong hala tuju pendidikan agar dapat terus menjadi ejen perubahan yang berkesan demi pembangunan negara pada masa hadapan. Itu sahaja pembentangan daripada daripada saya. Sekian terima kasih.